Alhamdulillahi Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu Wa jahada fillahi haqqa jihadih Alhamdulillah Surah An-Nasr Al Surah Pertolongan Ataupun pun yang disebut tadi Surah Iza Ja' ya, Ja' An-Nasrullah Ia adalah uh, surah yang ke-110 ya, Di dalam Al-Quran Antara surah yang pendek dalam Al-Quran Tiga ayat sahaja dan surah ini ya kita telah diperdengarkan tadi bacaannya dan terjemahannya untuk makluman surah ini turun kepada nabi sallallahu alaihi wasallam selepas sebuah peristiwa besar yang berlaku dalam hidup nabi dan sudah lama dicita-citakan oleh nabi iaitu lah kampungnya tanah airnya bebas daripada syirik bebas daripada berhala iaitu lah peristiwa pembukaan makkah ataupun lebih dikenali Fathu Makkah. Dan surah ini uh, walaupun turun selepas peristiwa Fathu Makkah tetapi sesiapa yang membaca dengan teliti surah ini dari awal hingga akhir ya macamlah panjang sangat kan dari ayat satu hingga ayat tiga ya kita akan dapati surah ini bukan sekadar berunsur ucapan tahniah tahniah Rasulullah ya kerana telah telah memperoleh kemenangan tak surah ni bukan sekadar seakan-akan surat tahniah tetapi sebenarnya surah surah ini ada unsur uh, memberikan peringatan jangan lalai dengan kemenangan ini ada sesuatu yang perlu dilakukan olehmu wahai nabi sallallahu alaihi wasallam selaku pemimpin kaum muslimin yang berjaya membuka Makkah tanpa pertumpahan darah sejarawan tercengang dengan peristiwa ini. Bagaimana sallallahu alaihi wasallam boleh menawan ya, kota Makkah, kampung halamannya sendiri tanpa pertumpahan darah. Ya, sudah pasti ia ada kena mengena dengan 13 tahun plus 8 tahun. Hampir 20 tahun Nabi rangka strategi agar Islam menang di Makkah tanpa perlu berperang. Dan uh, untuk makluman semua, apabila turun surah ini, Nabi SAW telah uh, tadabur. Uh, ini satu contoh makna tadabur. Nabi telah tadabur surah ini dalam bentuk mengamalkan satu bentuk bacaan di dalam sujud Nabi. Bila turun surah ini, Nabi sangat banyak membaca, ya, Subhanakallahumma Rabbina. Subhanakallahumma rabbina wa bihamdik Allah maghfirli. Jadi ini satu doa juga dalam sujud. Kita biasa baca subhana a'la wa bihamdik Tetapi rupa-rupanya kita boleh untuk baca sunnah yang satu lagi dan boleh baca ya dengan kerap dengan banyak iaitu subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allah maghfirli. Jadi cuba hafal eh. Cuba hafal subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli Allahumma gfir subhanallah ini bacaan nabi ya berdasarkan hadis-hadis yang sahih di mana nabi membanyakkan membaca uh, doa itu di dalam sujud apabila turun surah ini dan kerana surah ini ya uh, turunlah ya nabi SAW memasuki makkah dalam keadaan yang uh, membongkokkan uh, badan dan merendahkan kepala baginda di atas haiwan tunggangan baginda iaitu unta Nabi unta qaswa Nabi sallallahu alaihi wasallam okey sebagaimana biasa ya Syarif Abdul Rahman dengan akronimnya lah <coughs> iaitu mudah nak mudah nak ingat ustaz harapnya begitulah sebab sesi kita singkat bila singkat macam mana saya duduk fikir ni nak mudah kau orang ingat Ayuh. jadi saya bangunkan An-Nasar A L N A -S, S R ya, walaupun sepatutnya N A S, -S H R tetapi tak apalah. An-Nasr. Al An-Nasr. A-L-N-E-S-R. Ada enam faedah. Ada enam ibrah. Ada enam pengajaran apabila kita membaca surah An-Nasr. An-Nasr. Pertama sekali A. Ajaibnya bantuan Allah. Apa makna ajaib? Anda tak sangka. Anda tak jangka. Ia berlaku begitu. Anda tak sangka ia berlaku begitu sebab uh, poin hati uh, perkataan nasara perkataan nasara artinya bantuan tetapi ada beza tak uh, musim pandemik orang hulurkan bantuan dengan dengan pertolongan dengan perkataan nasar Jadi kalau orang bantu kita poin Yati, kita, kita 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 orang miskin katakan itu maknanya bantuan yang sudah dijangkakan kita dijangkakan. Ah hmm. kita dapat rasai, kita dapat lihat sebab kita berdaftar sebagai asnaf, kita didahulukan oleh Majlis Agama Islam contohnya. Jadi bila bantuan tu disangka, dijangka, dia bukan nasar. Dia pertolongan tapi ada perkataan Arab yang lain sesuai untuk itu. Tetapi bila al-Quran menggunakan perkataan nasara ataupun anda nak kata anda mendapat nasrun, ia adalah pertolongan luar jangkaan luar jangkaan. Maknanya tanpa yang sangka lah Ustaz. Betul. Ada unsur ajaib di situ. Jadi kita kita bila baca surah ni ya, kita terus tertanya-tanya bantuan Allah yang tidak dijangka oleh para sahabat berlaku kat mana tu? Berlaku kat mana tu? Jadi menariknya lepas Allah sebut Nasrullah, Allah sebut terus Wal Fath. Wal Fath. Artinya, uh, Al-Fatuhu Makkah kita tahu. Makna Al-Fatah kat situ, pembukaan Makkah. Tetapi, kita akan terus trigger. Ada satu lagi peristiwa, Allah guna perkataan Fatah. Iaitulah dalam surah Al-Fatah. Itulah surah yang merakamkan di mana bantuan Allah telah turun dengan cara yang sangat ajaib. Kita tak sangka, rupa-rupanya Allah nak menangkan agama kita ni dengan hudaibiyah. Dengan peristiwa hudaibiyah. Sebab apa? Kalau ikut fikiran logik manusia, yakni menurut para sahabat, kita tak diterima Hudaibiyah ni. Dia mengalahkan agama kita. Menghina agama kita. Perkataan Rasulullah tak boleh tulis. Bismillah tak boleh tulis. Apa punya perjanjian. Sangat berat sebelah. Tetapi Nabi terima. Nabi terima. Maknanya Allah nak Nabi terima. Jadi rupa-rupanya ia adalah satu bentuk bantuan Allah wa yansurukallahu nasran aziza. Allah nak tolong agama ni menang. Sebab kalau ikut kemahuan para sahabat memang nak gedebelah masa tu. Memang Terus nak tunjuk panjang. ha, nak tunjuk orang Kelantan kata pongoh. Kita dah menang dalam peperangan Khandak. Kita baru je menang perang Khandak sekarang depa mai kata nak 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 hina kita punya agama dengan tidak benarkan kita umrah. Kita kena tunjukkan kita kuat. Tetapi Allah Taala dia ada rencana lain. Dia ada rencana lain. Kita sangka dengan berlawan dengan kafir Quraisy kita menang. Allah Taala kata tak. Kamu kena berdamai. Kamu kena berdamai. Sebab ini cara Allah nak menangkan agama ni. Jadi Hudaybiyah adalah suatu tafsiran kepada bantuan Allah. Kalau ikut perangai kamu, boleh kalah agama ni. Tapi kalau ikut apa yang Allah nak, terima perdamaian, itu cara Allah Ta'ala tukar daripada tak boleh umrah, para sahabat marah, kepada rupa-rupanya berbondong-bondong orang masuk Islam lepas Hudaibiyah. Jadi tuan puan kena bacalah cerita implikasi Hudaibiyah ni kepada berkembangnya dakwah Nabi. Okay? Mengalah Jadi, tapi menang. Betul. Mengalah tetapi sebenarnya mengundang kemenangan. Masya Allah. Orang panggil long term, long term. Nabi ni dia fikir long term. Sebab Allah bimbing Nabi untuk untuk berfikir long term. Kemudian L. L ni artinya lidah kita ni, lidah kita ni kena say something lepas kita menang. Allah tak nak kita rehat lepas kita menang. Allah nak kita buka mulut lepas kita menang. Ya, kita kena ingat, ya. Uh, bila kita mencapai sesuatu kemenangan ya sama ada kemenangan dari sudut politik ya dan kekuasaan apa makna kita berkuasa apa makna orang Islam memegang tampuk kekuasaan politik lidah kena main peranan bagi pencerahan biar lebih ramai yang menikmati Islam sebagai cara hidup ini kerana kalau kita tengok ayat satu tu, إِذَا جَاءَ نَصُرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ Allah sebut bantuan Allah dah datang dan bantuan Allah ini sangat ajaib. Ya kita kena ingat, bantuan Allah, bantuan Nasara ni bukan hanya dalam Hudaybiyah. Kalau kita baca uh, cerita Perang Badar, kalau kita baca cerita Perang Khanda, Al-Quran sebut juga dekat perang-perang tu, Allah tolong, Allah tolong. Jadi maknanya Nasrullah kat situ juga adalah bantuan Allah dalam siri-siri peperangan yang menimpa Nabi di Madinah. Allah tolong walaupun jumlah berat sebelah. Allah tolong walaupun perjanjian berat sebelah. Jadi Allah tolong. Tetapi lepas Allah tolong lalu kamu menang dalam peperangan, what's next? What's next? Adakah tengok kami sangat hebat berkuasa mengalahkan orang-orang yang kafir jumlah mereka yang ramai tidak boleh menumbangkan kami orang beriman walaupun sedikit. Ha, dia tak boleh bangga je. Dia kena buat kerja dakwah. Lidah ni kena sebut ya apakah ya uh, siapakah Tuhan yang sebenar, apa yang Tuhan minta pada kita. Jadi menarik ya. Menarik kalau anda tengok sequence ataupun uh, flow al-Quran ni. Lepas Allah cerita pasal kemenangan, idza ja'na ja sallallahu, lepas Allah cerita tentang kekalahan, iaitu ya, surah apa? kekalahan Abu Lahab minggu lepas. Tabaj ada Abi Lahab bin Wadab. So menang, kalah. Inilah namanya perlawanan. Bukan perlawanan kalau tak ada yang menang, kalau tak ada yang kalah. Uh, sebab tu kita duka ceritalah Malaysia kalah 3 pagi tadi. <laughs> Lawan UAE. Jadi kita sedih jugalah. Tetapi itu realiti. Ada yang menang, ada yang kalah. Tetapi ah, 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 jangan sebut 4-0 poin hati. Kita akan duka cita. Sebut kalah cukup. <laughs> Okey. Yang penting lepas menang apa patut kita buat? Ha, bila kita dah menang kita kena buka mulut lidah kita. Sebab tu cantik Allah letak surah Al-Ikhlas. Lepas kalah, lepas menang. What's next? Buka mulut untuk dakwah manusia kepada surah Al-Ikhlas. Jadi hamba Allah yang ikhlas yang menyembahnya Allah. Jadi menang bukan segalanya Mengisi kemenangan itulah segalanya Jadi ini yang kedua ya Lidah kena dakwah Selepas Allah kurniakan kemenangan Sebab tu cantik Allah guna perkataan Fatah Al-Fatah Lepas Allah sebut pasal Nasrullah Sebab Fatah ni bukan sekadar uh, uh, Pembukaan Makkah Tetapi hati-hati manusia terbuka Sebelum tanah air Makkah dibuka ini tanggungjawab para pendakwah. Buka pintu hati sebelum tawan tanah air diorang. Sebab tu diorang tak melawan bila Nabi sampai. Sebab mereka dah lama memeluk Islam selepas Hudaibiyah. Cuma senyap-senyap je dulu. Tak nak bagi tahu orang. Okey. hati dah terbuka terlebih dahulu. Hati Stazan. dah terbuka. Hati dah terbuka. Bila hati terbuka, kita tak suruh pun dia akan buat. Kan? Okey. N. E-L-N. N itu adalah neraca kemenangan. Okey neraca ni maksudnya kita nak timbang. Ya, yeah. mana yang uh, berat, mana yang ringan. Kita nak timbang mana yang betul, mana yang tak betul. Timbang-timbangkan. Ya. Ah uh, kata Allah ya Rahman Aziz Desa kan, uh, timbang-timbangkan ya yeah, segala apa yang kita punya uh, keputusan. Okey, uh, kita kena neracakan kemenangan. Kita kena timbang betul-betul. Kita kena define elok-elok kemenangan ni bukan setakat uh, uh, musuh dah kalah ya ataupun uh, dalam suasana baru-baru ni uh, Zionis sudah mengalah dengan gencatan senjata ya Zionis sudah koyak itu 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 belum lagi kita menang ya dengan kalahnya musuh ya tapi sebenarnya tak kalah pun ya dia orang lawan balik lepas tu ya tetapi kalau ditakdirkan Allah kita menang dengan musuh mengaku kalah kita kena ingat surah ni aja itu belum lagi menang Kemenangan yang sebenar adalah apabila engkau berjaya menang ke atas hawa nafsu. Ya, sebab tu para sahabat kata bila pulang daripada perang badar, menang dalam perang badar, ada para sahabat kata, Raja'na minal jihadil asgar ilal jihadil akbar. Kita baru balik daripada jihad kecil, ada jihad lebih besar, iaitu melawan hawa nafsu. Sebab apa? Bila menang, bila menang, hawa nafsu kata apa dia? Kita kena balas balik mereka yang sepak terajang kita kat Mekah dahulu. Mana-mana dia orang, kita cari sampai lubang cacing. Jaga hawa nafsumu daripada nak balas dendam. Jadi apa lagi perasaan yang boleh datang bila kita menang? Sombong. Kita ah eh, sombong, betul. Kita nak orang sebut nama kita. Sebab kita tak nak kemenangan ini diberikan kredit selain kepada diri kita. Kita nak supaya orang launkan Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menang tetapi Nabi cantas awal-awal. Tidak ada slogan Muhammad yang hanya ada adalah Bilal naik atas Kaabah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Walitukabbir Allah, Allah. ala ma Besarkan Allah. Ini anugerah Allah. Nasrullah. Allah sebut lepas Nasr Allah. Kredit hanya pada Allah. Ya, memanglah ada strategi Nabi. Tetapi siapa yang bagi idea? Allah Ta'ala juga. Kalau Allah tak bagi idea, kau tak boleh menang dalam Hudaibiyah. Kau tak boleh menang dalam peperangan. Jadi Allah Ta'ala didik ketika para sahabat dah berjaya pecahkan berhala. Berhala ada banyak masa tu Puan Yati. 360 berhala seluruh Kaabah Masjidil Haram. Rasulullah pecahkan berhala tu pada 8 hijrah. Tetapi Allah ingatkan dalam surah ni ada satu berhala boleh muncul dan kau tak nampak berhala tu berhala yang Puan Yati sebutkan tadi, berhala kesombongan. Jadi kau kena pecahkan juga berhala tu dengan Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Banyakkan bertasbih. Ya, tasbih maknanya apa? Tasbih maknanya jauhkan Allah daripada sebarang kekurangan. Sebab apa? Sebelum kau menang, kau mungkin bersangka, Allah tak boleh nak atasilah musuh-musuh kita ni. Asyik-asyik mereka mengatasi kita di Hudaibiyah. Asyik-asyik uh, orang kafir bermaharaja lele 13 tahun kat Mekah. Kita mungkin terlintas tu. Kita mungkin terlintas. Allah terlepas pandang ke dekat orang beriman ni? Kenapa dia tak tolong-tolong? Dah 13 tahun kita tunggu. Lalu tasbih maknanya sabaha menjauhkan Allah daripada kekurangan. Ataupun sifat orang kata hari ni terlepas pandang. Tercici dalam perancangan tak, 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 Kita tidak tercici Kita tidak ada istilah terlepas pandang Allah mengatur satu persatu Tasbih, itu tasbih Wastagfiruhu Istighfar pula datang kerana apa? Sebab kita mungkin terlintah nak balas dendam Kita mungkin, kita mungkin terlintah nak berlagak ah no no, no. istighfar. So cantik. Tasbih merujuk kepada masa lampau, para sahabat ada tertanya-tanya bila nak menang, seolah-olah Allah ada kekurangan pada rencananya. Ya tasbih, tetapi istighfar pada unsur masa depan iaitulah ada naluri nak balas dendam. Jadi cantas awal-awal. Okey. Akronim yang uh, yang keseterusnya yang yang A, A pula adalah agama tersebar luas selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Bahkan Palestin menang pada zaman Umar Al-Khattab. Selepas Nabi wafat. Okey. Apa kita belajar daripada surah ni? Ramai manusia afwajan berbondong-bondong memeluk Islam. Ya. Selepas turun surah ni semasa Nabi masih hidup dan selepas Nabi wafat. Point saya adalah surah ini kalau kita ambil kira pandangan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu surah ni tanda nabi dah nak dekat ajal sebenarnya kata Ibnu Abbas surah ni bila turun tanda ajal nabi sudah dekat sebab apa surah ni nak kata wahai Rasulullah get ready untuk balik pada Allah tugasmu dah nak selesai dah ramai orang masuk Islam bukankah tugasmu mengislamkan orang menyampaikan risalah Islam tiba-tiba surah ni kata makin ramai orang masuk Islam that's mean Ya, yeah, double meaningnya meaning kira -kira. yang adalah ha, kerja mu sudah hmm. sudah hampir selesai, sudah sampai nokta. Lalu kau kena get ready untuk pulang kepada kepada Tuhanmu. Okey, jadi maknanya surah ini ada kaitan dengan kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba kematian Nabi yang bakal menjelma dikaitkan dengan ramai orang masuk Islam. Itu legasi Nabi. Tadaburnya adalah kita bagaimana? menghampiri kematian, apa legasi kita? Katakan mati dah nak dekat. Ataupun sebenarnya, kita tak tahu mati bila. Tetapi kena ingat mati itu akan datang. Bila-bila. Betul-betul. -bila. Betul. Bila-bila. Betul. Uh, betul. Jadi, apa legasi kita? Adakah legasi kita menambah harta benda atau menambah jumlah mereka yang menikmati Islam sebagai akidah dan cara hidup? Nabi nak meninggal dunia, orang makin ramai masuk Islam. Kita? kita. Adakah bila kita nak menghampiri kematian, ada seorang non-Muslim masuk Islam? Seorang pun tak apa. Jadi fikirkan bersama-sama tuan-tuan, keseriusan kita melakukan kerja Nabi SAW, kerja dakwah. Ya, ini legasi Nabi. Agama tersebar lepas kewafatan. Okey. Alhamdulillah. Kemudian yang kedua terakhir Puan Yati. Ada masa lagi ke Puan Yati? Ada, ada, ada. Ada sikit lagi kan? Okey. Yeah. S. S ni ya yeah. suka bertemu Allah Ar-Rafiqul Al A'la temanku adalah yang maha tinggi Allahu Azza wa Jalla suka bertemu Allah ketika dipuja-puja manusia dipuji-puji manusia manusia afwajan wa ra'aitannas engkau akan lihat engkau akan lihat ramai orang datang kepada engkau ramai orang akan cari engkau engkau akan berstatus selebriti engkau akan berstatus orang popular ramai orang akan datang kalau dalam bahasa hari ini ramai orang akan like ramai orang akan subscribe ramai ramai orang akan follow tetapi nabi tidak suka kepada pemujaan nabi tidak suka kepada uh, follower bertambah ramai Nabi tidak bercita-cita kepada itu semua afwajan sebab tu Allah tunjukkan sikap Nabi dalam nada perintah. Padahal Nabi memang ada sikap itu tidak perlu diperintah kerana perintah ini tuju pada kita sebenarnya. Ya itulah apabila kamu ada ramai orang suka kamu punya kefasihan lidah berdakwah kecantikan rupa lalu berdakwah ya metod metod dakwah yang sangat orang suka Maka ketika makin ramai orang follow, makin ramai orang suka, fasabbih bihamdi rabbika. Ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi Nabi tidak bercita-cita, tidak jadi matlamat Nabi untuk ramai. Ramai bukan objektif dakwah. Objektif dakwah adalah kamu kenal Tuhan. Jadi kalau aku yang dipuji-puji, ini tak betul. Aku nak manusia puji Tuhan bihamdi rabbik maka Allah taala menjadikan sallallahu alaihi wasallam lepas turun surah ni yang merakamkan legasi nabi tadi ramai orang follow nabi nabi wafat nabi wafat kenapa uh, ketika ramai orang datang pada nabi ketika di puncak nabi berada di uh, di hati manusia, seluruh tanah Arab sukakan Nabi, tiba-tiba Allah hilangkan Nabi SAW daripada hidup kaum muslimin. Allah Ta'ala nak ajar apa yang diucapkan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Man kana ya'budu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa innahu qad mat. Man kana ya'budu Allah fa innahu hayyun la yamut. Barang siapa menyembah Muhammad, dia sudah pergi wahai Umar, wahai umat Islam. Tetapi siapa menyembah Allah, Allah kekal hidup tiada kematian. Jadi jangan tumbang dan terpedaya dengan arus media sosial. Semakin bertambah orang suka kena ada rasa rimas. Kerana takut ya kita mulia di sisi manusia tetapi dengan Tuhan kita putus hubungan. Nauzubillah. Fasabbih, cepat-cepat bertasbih eh. Jadi ini legasi Nabi. Nabi tidak dipanjangkan umur selepas al-Quran selesai turun kerana Nabi sendiri rindukan Allah lebih daripada pengikut-pengikut dan follower. Anda tahu apa ucapan terakhir Nabi tuan-tuan puan-puan sekalian sebelum Nabi wafat? Ar-Rafiqul A'la, Ar-Rafiqul A'la, aku rindu Tuhan, aku rindu Tuhan. Subhanallah dan akhir sekali puan Yati. Ar rapatnya ajal di sebalik teguran. Rapatnya ajal di sebalik teguran. Okey, macam ni. Surah ni ada unsur teguran. Walaupun Nabi tidak melakukan kesilapan pun. Iaitulah fasabih. Fasabih. Ini perintah. Ya, ada unsur pendidikan. Bukan kepada Nabi, tetapi kepada kita. Allah nak tegur. Jadi, ada teguran. Banyak akan bertasbih, banyak akan beristighfar. Ini teguran kepada kaum muslimin apabila menang. So, dia punya pengajaran yang adalah apabila anda ditegur, kemungkinan itu tanda ajal dah dekat. Sebab Rasulullah menerima teguran, menerima perintah untuk tasbih dan istighfar dan ternyata selepas itu beberapa hari, beberapa minggu Nabi wafat. Untungnya Nabi SAW kerana surah An-Nasar menegur, mendidik. Lalu Nabi terima teguran, Nabi terima didikan. Lalu Nabi lebih banyak masa bersendirian untuk bertasbih dan beristighfar. Terima teguran. Lalu Nabi wafat sebagai sebaik-baik kejadian. Sebagai sebaik-baik manusia. Sebagai sebaik-baik Rasul. Kita, kita kena ingat. Kalau orang tegur kita, jangan marah balik pada dia. Kerana kemungkinan itu teguran daripada Allah. Sebagaimana Nabi ditegur oleh Allah, lalu menandakan ajal maut dah dekat, lalu Nabi telah meninggal dunia dengan husnul khatimah, kerana berubah akibat daripada teguran ya sallallahu alaihi wasallam menjadi lebih baik selepas ditegur kita kena terima teguran daripada sesiapa pun kerana kita kena ingat itu barangkali teguran daripada Allah kerana mati dalam perjalanan sama ada mati itu bernama uh, asbab covid-19 ataupun kematian itu atas nama kemalangan yang penting kita tak tahu mati nak datang bila antara tanda-tanda mati nak datang adalah Rupanya ada orang tegur kita Allah dengan penuh kasih sayang Dia tak nak mati kita tanpa taubat Maka dia utuskan someone Somebody mungkin suami kita pun yati Mungkin isteri kita Mungkin khutbah Jumaat kejap lagi Khutbah Jumaat kita dengar atas talian kejap lagi Mungkin surah Al-Kahfi kita baca tadi Kalau kita faham ada Tuguran Teguran bukan hanya datang daripada lidah orang Tuguran hmm. boleh datang daripada apa yang kita baca Daripada hmm. Quran jadi barangkali itu adalah tanda ajal mu dekat dan Allah tak nak kamu mati tanpa taubat. Jadi teguran itu bermotifkan agar kita bertaubat. Jadi itulah lebih kurangnya Puan ti. Uh, terima kasih kepada semua yang menonton dan mendengar. Wallahualam. Masya-Allah, masya-Allah. Ustaz Hura sangat berbaur ustaz kan daripada gembira. Walaupun ayatnya pendek ustaz tapi dengan gembira dengan muhasabahnya cukup lengkap dan hujung tu untuk kita sama-sama kembali pada Allah Subhanahu Terima kasih banyak ustaz untuk perkongsian tadabbur <Sama>. hari ini. Bertemu lagi kita minggu depan insya-Allah. Insya Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.